you punya sulap berhenti sebelum kaya. Oh, sedih sebab dah ni kena tinggalkan awak kan? Percaya mengaku ke tak mengaku, sama je saya kena buang. You tahu tak, I lebih rela lepak dengan Iguan dengan Dani tu daripada orang macam you. Kesian Dani tu. Mungkin apa yang berlaku semuanya di kemahnya. Selamat hari lagi. Selamat hari. Dah kosong-kosong eh. Selamat hari raya. Minggu akhir Megat Extend Beraya. 4 hingga 6 Syawal, 9 malam. Salam Aidilfitri 00.